Hai, Assalamualaikum dan selamat petang bersama dengan Cikgu Huda dalam subjek RBT. Hari ini kita nak buat satu projek iaitu penanaman hidroponik DIY. Apakah itu hidroponik? Hidroponik bermaksud teknik penanaman yang menggunakan air sebagai medium. Apakah jenis pokok yang sesuai untuk ditanam menggunakan teknik ini? Pokok-pokok yang sesuai ditanam adalah pokok yang mempunyai batang yang lembut. Contohnya seperti sawi, kangkung, kailan dan sebagainya. Okey, jom ikuti cikgu teknik-teknik, langkah-langkah, bahan-bahan yang diperlukan sepanjang projek ini dijalankan. Okey, mula-mula kamu boleh mencari bahan-bahan yang terpakai di sekeliling rumah kamu. Contohnya seperti botol mineral yang bersaiz 5 liter seperti mana yang cikgu dah suruh kamu cari pada minggu lepas. Sudah cari ke belum? Okey, kenapa cikgu gunakan yang besar? Supaya senang disimpan dan senang pokok untuk bercambah, anak benih untuk bercambah. Okey, sekiranya tiada botol besar, kamu boleh menggunakan botol yang bersaiz sederhana. Contoh, bersaiz 2 liter. Okey. Ini adalah projek tanaman hidroponik yang telah disiapkan oleh cikgu, iaitu biji benih sawi. Okey, ini yang telah siap. Bahan-bahan seterusnya adalah air, spray, biji benih, tisu basah, gunting, penembuk lubang, lidi, tali mop atau reja benang. Okey. Itulah bahan-bahan terpakai dan bahan-bahan yang boleh kamu dapatkan di kedai bahan piran kamu. Okey, macam cikgu cari biji benih ni di kedai RM2 di Temerloh ataupun ada di Happy Home di Temerloh. Okey, kamu hanya menggunakan wang berharga RM2.10 untuk membeli satu biji benih. Kamu pilih satu saja, tak perlu banyak-banyak. Mungkin macam cikgu suka banyak sebab cikgu ada mini tanaman. Okey, jom kita mula. Apakah langkah-langkah untuk membuat projek tanaman hidroponik? Okey, kamu ambil satu botol yang kamu telah cari, kemudian dipotong atau digunting di bahagian atas, keliling, okey, sehingga menjadi seperti ini. Okey. Ini yang cikgu dah potong. Nampak? Ini bahagian bawah, ini bahagian atas. Okey, kalau kita cantum, dia menjadi satu. Ini botol minyak terpakai. Okey. Kemudian tali mop ni, okey, hendaklah dimasukkan dalam penutup tadi. Okey, penutup cikgu ni hanya menggunakan gabus. Okey, gabus dicocok di bahagian tengah menggunakan penembuk lubang ataupun dengan pensel pun boleh. Okey. Okey, kamu bagi dua, separuh di bawah, separuh di atas. Okey. Kemudian begini ya. Kemudian kita letak air. Okey, selepas itu masukkan bahagian atas bersama tali mop di atasnya, terbalikkan. Okey, nampak? Okey. Selepas itu, apa perlu buat? Okey, kita ambil tisu basah dan kita susunkan di dalam botol ini di atas tali mop tadi. Okey.
Okey, kemudian ambil tisu muka ataupun kapas dan susun di atasnya. Okey, bila guna botol besar, kamu akan dapat luas kawasan yang besar untuk letakkan biji benih. Susun di atasnya secara jarak. Okey. Letak banyak-banyak pun tak apa, tak ada masalah. Okey. Kemudian spray sedikit. Kemudian kita letak biji benih, beberapa biji benih di dalam botol ini di atas tisu basah tadi. Okey, kalau kawasan besar macam ni, kita boleh letak dalam 10 biji anak benih. Okey, macam cikgu letak 10 ataupun lebih disebabkan besar botol cikgu pilih ini. Okey, ni biji benih tadi, cikgu letakkan dalam ni. Okey, kita kena ambil menggunakan batang lidi. Kerana dalam biji benih ni dia ada kandungan kandungan antifungal, kurang ambil satu-satu letak dalam botol secara jarak. Okey, kita jarakkan dia kerana kita tak nak ada persaingan dalam proses pertumbuhan pokok. Okey. Okey, botol yang besar ni dia senang letaklah secara jarak. Sebab dia luas. Jangan dekat-dekat, takut ada persaingan, pokok tak akan tumbuh dengan baik. Dia tumbuh dengan sihat. Cukup zat makanan. Okey. Cukup 10. Okey, kemudian kita sembur sikit dengan air supaya dia basah lembab-lembab sedikit. Okay, tidak perlu untuk basahkan banyak, hanya sedikit sahaja. Okey. Dah siap penanaman hidroponik Cikgu Huda. Okey, di sini cikgu percaya kamu boleh buat sedemikian kerana tidak memerlukan kos yang tinggi. Okey. Tada. Tengok biji benih cikgu. Okey. Sampai sini saja. Sekian. Terima kasih.